Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan melanjutkan tempoh mengemukakan gabungan politik dan nama calon Perdana Menteri ke-10 sehingga jam 2 petang esok. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Datuk Seri Ahmad Fadhil Shamsuddin berkata, titah perkenan Seri Paduka Banginda itu susulan permohonan yang dibuat oleh Ketua Parti-Parti Politik kepada pihak Istana Negara hari ini. Menurut kenyataan dikeluarkan, Sultan Abdullah turut menasihati seluruh rakyat bersabar dan bertenang sehingga proses pembentukan kerajaan baru dan pencalonan bakal Perdana Menteri selesai. Titah baginda lagi, pentadbiran negara masih berjalan seperti biasa di bawah pengurusan Perdana Menteri sementara berdasarkan prinsip-prinsip yang digariskan bagi kerajaan sementara. Demikian itu, rakyat untuk bersama mendoakan semoga proses pembentukan kerajaan baru dan pencalonan bakal Perdana Menteri Malaysia ke-10 dipermudahkan dan berjalan lancar demi kepentingan negara. SPR sebelum ini menyifatkan Parlimen Malaysia dalam keadaan tergantung selepas tiada parti memperoleh majoriti lebih 50% daripada 219 kerusi dipertandingkan pada PRU ke-15.